Assalamualaikum. Hai. Alright. Hari ini kita akan belajar yang paling bahagian paling last untuk bahagi. Iaitu bahagi lagi. Okey, kali ni kita bukannya bahagi macam hari tu. Kita ada jalan je. Ha, ni bentuk lazim bahagi. Kita akan letak je dalam rumah. Okey, kita baca soalan nombor 1. Ada 7 keping kad. Ni jumlah kad yang kita ada. Kad itu dibahagi sama banyak kepada 2 orang murid. Okey, kita lukis dulu. Sekarang ni kita ada 7 kad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lepas tu dia suruh bahagi kepada berapa orang? 2 orang. Jadi kita bahagikan. Ni kad. Yang kat bawah ni murid kita. Murid. Ni murid 1, ni murid 2. Okey, lepas tu dia tanya berapakah seorang murid dapat? Dia tanya seorang murid tu akan dapat berapa kad kalau jumlah sekali ada 7. Lepas tu dia tanya baki. Macam mana kita nak tahu baki? Okey, kita buat macam ni. Okey, kita ada 7 keping kad. Sekarang ni kita bahagi kepada 2 murid. Okey, kad yang pertama pergi kat murid yang pertama. Kad kedua pergi murid kedua. Okey, kad ketiga pergi murid pertama. Kad keempat pergi murid kedua. Lepas tu kad kelima pergi murid pertama. Kad keenam pergi murid yang kedua. Okey, tapi ada lagi satu balance ni. Ada lagi satu tu kita nak bagi dekat siapa? Sebab kalau bahagi, kita kan bagi sama rata. Jadi, bila ada lebih macam ni, awak buat je dekat luar. Satu. Okey. Dia tak ada dalam kumpulan mana-mana kan? Jadi, yang satu ni lah kita punya baki. Okey, lepas tu kita kira pula murid satu dapat berapa? 1, 2, 3. Dapat 3 kad. 1, 2, 3. Okey, murid yang kedua dapat berapa? 1, 2, 3. Jadinya, okey, satu orang murid dapat 3 kad. Balance dia ada. Ada 1. Jadi jawapan dia kita tulis macam ni. 3. Alamak, dia cakap kawan ni. 3 baki 1. Tulis jawapan macam ni. Okey, ataupun kita tengok cara yang kedua. Yang ni lah teacher nak tunjuk dekat awak sebenarnya. Cara yang ni kita tak pernah buat. Okey, kita buat rumah dia dulu. Buat rumah dia. Okey, lepas tu jumlah kad tadi ada berapa? 7. Kita tulis jumlah dekat dalam ni. Dalam rumah. Okey. Lepas tu dia suruh bahagi dengan berapa? 2 orang murid kan? Kita letak kat luar. Senang cerita, awak tengok yang nombor besar letak dalam rumah. Letak bawah bumbung. Yang nombor kecil awak letak kat luar rumah. Okey. Alright, sekarang ni macam mana kita nak tahu? Kalau nak senang, awak buat sifir nombor yang dekat luar ni. Contoh kat luar ni nombor 2, kita buat sifir 2. Kalau dekat luar ni sifir 3, buat sifir 3. Kalau kat luar ni sifir 10, buat sifir 10. Alright, sekarang ni nombor 2, kita buat sifir 2. 1 darab 2, 2. 2 darab 2, 4. 3 darab 2, 6. 4 darab 2, 8. Okay, sekarang ni awak tengok nombor 7 ni kan, yang paling terhampir dengan dia nombor apa? Paling dekat sekali dengan nombor 7. Awak tengok yang dekat sini. Nombor berapa? Okey, nombor 6. Lagi? Nombor 8. Nombor 8 dengan nombor 6 kan? Okey, dekat sini awak nak pilih jawapan. Awak kena pilih nombor yang terdekat dengan 7 tapi dia lagi kecil daripada 7. Antara 6 dengan 8, mana lagi besar dan mana lagi kecil? Okey, 8 lagi besar. Okey, 6 kecil. Okey, jadinya awak ambil yang nombor 6 ni, bawa pergi ke bawah 7. Letak sini. Buat tolak. Okey, lepas tu yang ni dia dekat bahagian sini. Ni sifir dia. Dah letak dah kan? Jadi apa yang kita nak letak kat atas ni? Okey, awak ambil yang nombor depan ni, awak letak kat sini. 3. Kalau kita tengok 3 darab 3 ni darab dengan 2 sama dengan
Eh, sama dengan sini, ha. Okey. Okey, sekarang ni tengok. 7 tolak 6 berapa tinggal? Ha, 1. Ha, yang bawah ni lah kita punya baki. Okey, nak tengok versi cantik tengok sini. Ha. Kan? Okey, kita buat lagi. Okey, ayat dia lah buatkan buat macam ni. Buat macam ni. 3 baki 1. Seorang murid dapat 3 keping kad. Baki kad 1 keping. Ha, buat ayat macam ni tau. Okey, kita tengok contoh lagi. Alright. Sekarang ni teacher ada 20 biji mangga. Okey, teacher ada 20 mangga. Ni jumlah. Jumlah eh. Okey, lepas tu longgokkan 6-6. Dia suruh kita buat dalam setiap kumpulan tu ada mesti ada 6 mangga. Ha, lepas tu soalan berapakah longgok mangga? Ha, dia nak tahu. Kalau kita bahagi kepada 6-6-6, dapat berapa kumpulan mangga? Ha. Okey, lepas tu dia tanya juga berapakah baki mangga. Okey, sekarang ni. Okey, kita tengok yang ni. Ha, kita nak buat macam tu kan? Alright. Tengok sini. Okey, mula buat apa? Okey, buat rumah. Berapa jumlah dia? Ha, 20. Letak terus kat dalam ni. 20. Okey, lepas tu dia suruh bahagi kepada berapa buah? 6 kan? Ha, 6 tu nak letak kat mana? Okey, 6 letak kat luar. Okey, bila dah buat macam ni, kita nak tahu sifir berapa kita akan buat. Ha, sifir berapa? Okey, guna yang kat sini. Jadi, sifir 6. 1 darab 6, 6. 2 darab 6, 12. 3 darab 6, 18. 4 darab 6, okey, 24. Ha, sekarang ni awak tengok nombor mana yang berdekatan sangat dengan nombor 20. Okey, ada 2, 18 dan 24. Tapi teacher kata nak pilih jawapan dia, awak kena pilih yang lebih besar ke ataupun lebih kecil. Okey, lagi kecil. So, kita ambil 18. 18 letak kat bawah ni. 18. Ha, betul? Garis. Ni buat simbol tolak. Okey, 18 ni berapa darab dengan 6 dapat 18? Okey, cuba tengok balik sini. Okey, 18 kita dah letak kat sini. Yang 6 ni dah ada kat sini kan? Ha, jadi kita ambil 3 depan ni, letak dekat atas. Ha, 3. Okey, lepas tu awak tolakkan 20 tolak 18. Sifar tolak 8 boleh tak? Ha, tak boleh. Kita pinjam. Sini jadi 1, sini jadi 10. 10 tolak 8? 2. Okey, jadi 2 ni lah baki yang kita ada. Ha, jadi jawapan dia ialah 3. Rumah. Jawapan dia ialah 3 baki 2. Ha, maksudnya dia dapat 3 longgok mangga. Cuba tengok sini. 1, 2, 3. Baki dia ada berapa? 1, 2. Okey, cuba kita kira pula mangga betul ke? Ada 6 setiap kumpulan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, good. Ha, kita ada 6 untuk setiap longgokan. Ha, betul lah. Okey. Okey, contoh dia tanya berapakah longgok mangga? Ada 3 longgok mangga. Ha, 3 longgok mangga. Amah. Ha, dia tanya berapa longgok mangga? Kita dapat 3 longgok mangga. Berapa baki mangga? Berapa kita dapat ni? Ha, 2. 2 baki mangga. Okey, faham? Ha, senang je kan? Senang je, senang je. Okey, kita cuba pula tengok. Kita cuba tengok ni. Kita cuba tengok buku aktiviti muka surat 81. Alright, tengok sini. Kira jawapan. A. Soalan dia sebenarnya macam ni. Alamak. Okay, soalan dia 17 bahagi 2 bersamaan dengan dia suruh kita cari 17 bahagi 2. Sekarang ni, awak tengok. Nombor kita kena buat sifir apa ni? Cuba teka. Okey, buat sifir 2 sebab nombor 2 yang dekat luar. Kita buatlah. 1 darab 2, 2. 2 darab 2, 4. 3 darab 2, 6. 4 darab 2, 8. 5 darab 2, 10.
6 darab 2, 12. 7 darab 2, 14. 8 darab 2, 16. 9 darab 2, 18. Okey. Sekarang ni awak akan pilih antara nombor mana yang sini yang kita dah darabkan yang paling hampir dengan nombor 17 ni. Ha. Okey, nombor 16 dan 18. Tapi kita kena pilih yang lagi besar ke lagi kecil? Okey, pilih lagi kecil. Jadi kita ambillah 16. Letak kat sini 16. Simbol tolak, garis. Okey, lepas tu nombor berapa nak letak kat atas ni? Okey. 16 bagi 2 dapat dengan 8. Nah, bawa 8 ni naik atas. 8. Okey. Nampak? Okey. Lepas tu kita tolakkan nombor 17 dengan 16. 7 tolak 6. 1. 1 tolak 1. Sifar. Biarkan je ni. Kita punya baki. Ha, jadi awak buatlah jawapan dia. 8. Baki. 1. Alright. Okey, sekarang ni tengok pula soalan. Okey, soalan E. Tengok soalan E. Okey. Ha, rasa-rasa kita kena buat sifir berapa ni? Sifir 6. Okey, betul lah tu. Okey, buatlah sifir 6. 1 darab 6. 6, 2 darab 6. 12. 3 darab 6. 18. 4 darab 6. 24. 5 darab 6. Ah, berapa? 30. 6 darab 6. 36. 7 darab 6. Ah, berapa? 42. 8 darab 6. 48. 9 darab 6. 54. Okey, sekarang ni teacher nak awak pilih nombor mana yang paling hampir dengan 50. Ha. Okey, kita ada 2, 48 dan 54. Tapi teacher suruh pilih yang besar ke kecil? Okey, kecil. Kalau kecil maksudnya 48. Kita bawa pergi sini. 48. Simbol tolak, garis. Okey, 48 ni dapat daripada nombor berapa darab 6? Ha, 8 darab 6. Jadi awak tulis sini. 8. Okey. Lepas tu, boleh tak kita nak tolak ni? 50 tolak 48. Boleh, tapi kena pinjam sini. Sini jadi 4, sini jadi 10. 10 tolak 8. Okey, 2. Sini sifar. Inilah baki dia. Jadinya jawapan dia 8 baki 2. Okey, faham tak? Faham tak? Okey, cuba tengok pula yang ni. Cuba tengok pula yang ni. Okey, yang ni sama je. Cuma yang ni awak kena kira dekat kertas lain, boleh? Awak kira dekat kertas lain tau. Okey, sekarang ni teacher tunjuk satu je yang A ni. 14 bahagi 5. Okey, buat rumah dulu. 14 nombor besar bahagi 5. Okey, kena buat sifir berapa ni? Sifir 5. 1 darab 5, 5. 2 darab 5, 10. 3 darab 5. Okey, 15. Alright, sekarang ni cuba tengok nombor mana paling hampir dengan nombor 14. Okey, 10 dan 15. Tapi yang paling yang lagi kecil daripada 14? 10 kan? So, kita tulis 10 bawah ni. Garis tolak. Okey, lepas tu ni, tak nak tengok dah. Okey, lepas tu nombor mana yang awak nak tulis dekat bahagian atas ni? 2 ke 5? Okey, 2. Sebab 5 ni kan dah ada ni. Kita tak yalah kacau lagi. Jadi kita bawa 2 ni pergi naik atas. Okey, lepas tu awak kira macam biasa. 14 tolak 10 dapat berapa? Dapat 4. Inilah baki dia. Okey, awak tulis jawapan 14 bahagi 5 bersamaan 2 baki 4. Senang kan? Okey. Yang ni pun sama juga. Cumanya awak kena buat dalam bentuk lazim yang teacher ajar tadi. Tahu? Buat rumah, tulis mana nombor besar. 19 kan? Tulis 19. Lepas tu 2 ni letak kat luar. Lepas tu buat sifir 2. 1 darab 2. 2 darab 2. 3 darab 2. Sama dengan berapa? Okey. Senang ni kan? Okey, buat sampai muka surat 82. Okey, tapi kalau rajin buatlah sekali yang bawah-bawah ni. Sampai muka surat 88. Okey, itu saja daripada teacher. Jangan lupa buat muka surat 81 dan 82. Yang tu wajib.
Yang lain tu terpulang ke awak tau. Okay, selamat bercuti. Bye.